السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم. صلوات الله وسلامه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وأنت ميسر لكل عسير. أما بعد، diteruskan lagi pengajian kita dalam Al-Muqaddimah Al-Ajurumiyah. Kita dah selesai satu daripada bahagian I'rab, Ar-Raf'u. Hari ini kita masuk An-Nasbu. Kita dah selesai satu bahagian Ar-Raf'u. Kalau kita balik kepada matan, walirraf'i arba'u alamatin ad-dhammatu wal-wawu wal-alifu wal-nun. Jadi kita dah isi. Maksudnya kalau mengikut Al-Ajurumiyah, dia bincang secara, macam disebut sebelum ni, dia bincang secara mendata. Kita nak buat bincang secara menegak, tapi kita nak pula sampai nanti secara mendata. Okay. Walirraf'i arba'u alamat. Mula kata ad-dhammah والواو والالف والنون. فاما الضمه فتكون علامه للرفع. طب لحظه طب اسمع انت في اسم مفرد هلولا في ده banyak kan sebab untuk dekat ni kita masih belum belajar lagi apa dia marfu'at, apa dia mansubat, apa dia marfu'at. Kita andaikan rafu' ni kalau isim kita ambil di mubtada ataupun dia fa'il. Kalau dia fi'il mudhari', fi'il tu tak masuklah, tak masuklah. Andailah 10 perkara ni duduk dalam keadaan marfu', sama ada dia isim marfu' ataupun fi'il marfu'. Isim mufrad, kalau dia marfu', apa alamat dia? Ad-dhammah. Jamak taksir, apa alamat dia? Ad-dhammah. Jamak mu'annas salim, apa alamat dia? Ha? Ad-dhammah. Al-musanna, apa alamat dia? Alif. Jamak muzakkar salim, apa alamat dia? Waw. Asma' khamsah. Wow.
Al-ismul ladzila yang sharif tidak disebut secara jelas tapi tersirat di bawah ismul mufrad dan jamak taksir. Sebab dalam bab rafa' dia nak bezakan di antara isim mufrad yang terima tanwin dengan isim mufrad yang tak terima tanwin. Al-ismul ladzila yang sharif ni kita akan bincang dalam bab khufat. Al-ismul ladzila yang sharif ni sama ada isim mufrad ataupun jamak taksir. Dua tu je, sama isim mufrad ataupun jamak taksir. Tapi ni apa? Isim mufrad ataupun jamak taksir yang tidak menerima tanwin. Jadi perbahasan tu yang membezakan di antara isim mufrad terima tanwin ke tak terima tanwin, jamak taksir tu terima tanwin ke tak terima tanwin, dalam alam i'rab yang berbeza ketika khufat dia. Ketika rafa' dan nasab, i'rabnya tidak berbeza, alamatnya tidak berbeza, jadi tidak diasingkan. Jadi apa yang difahami? Al-ismul ladzi lam yusarif juga alamat rafa' ni adalah dhammah. Jadi apa bezanya? Dhammah pada isim mufrad dan jamak taksir boleh ditanwinkan. Maksudnya kita boleh sebut zaidun, kita boleh sebut rijalun. Tapi dhammah pada ismul ladzi yang sharif, walaupun dia dhammah, kita boleh sebut ahmadu, ibrahimu, yazidu dan sebagainya. Maksudnya dhammah ni dhammah satu baris. Isim mufrad dan jamak taksir dhammah dia boleh ditanwinkan kalau bukan ma'rifah. Jadi tak disebut secara jelas, aku tak jumpa dalam matan sebab apa ismul ladzi yang sharif tersirat di bawah isim mufrad ataupun jamak taksir. Okay, al-fi'lul mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Apa alamatnya? Juga dhammah. Maksudnya kalau kita kata fi'il mudhari' yang suru, tak masuk lam, tak masuk lam, dia kata yang suru Muhammadun. Af'al khamsah. Alamat yang terakhir apa dia? Subutun nun. Letak rukun lah. Subutun nun. Yang terakhir, al-fi'lu al-mudhari' al-mu'tallul akhir. Juga tak disebut secara jelas. Juga tak disebut secara jelas. Tapi kita faham duduk bawah mana? Duduk di bawah al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Okey, dalam mawadhi' al-i'rab kita ada tujuh untuk isim, kita ada tiga fi'il. Sebab tu kita kata dalam al-asma, al-aslu fil asma al-i'rab, asal bagi isim ni diubah-ubah. Tapi al-aslu fil af'al al-bina, asal bagi fi'il ni bina, sikit je fi'il yang mu'rab. Sebab tu hanya ada tiga dalam mawadhi' al-i'rab. Okey, dalam tiga ni, dalam rafa' tak disebut pun al-fi'lul mudhari' al-mu'tal akhir, tapi benda tu duduk di bawah al-fi'lu alladhi al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Ibarat kalau ikut taksim sharaf, fi'il mudhari' dia ada dua. Kita ada sahih akhir, kita ada mu'tal akhir. Sahih akhir ni macam kita kata yadribu lah, yang diakhiri dengan bukan huruf alif, waw dan ya. Mu'tal akhir ni contohnya yakhsha akhiri dengan alif, yarmi akhiri dengan ya, yad'u akhiri dengan waw. Mana-mana yang mengakhiri dengan salah satu daripada huruf ni kita panggil fi'il mudhari' mu'tal akhir. Ini dalam sorok bincangan. Okay. Apabila disebut al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai', fi'il mudhari' yang tidak berhubung di akhirnya sesuatu, yang dimasukkan akhir itu alif tasniyah, waw jama', ya mu'annatsah mukhatabah, ditambah oleh syarih nun tawkid al-mubashirah dan nun al-niswah. Bila disebut al-fi'lul mudhari' tanpa disebut perkataan as-sahih, tanpa disebut perkataan al-mu'tal, maksudnya dia menghendaki kedua-dua. Maksudnya duduk di bawah al-fi'lul mudhari' alladhi lam yattasil bi akhiri syai', di bawah tu juga al-fi'lul mudhari' al-mu'tal dan al-fi'lul mudhari' as-sahih. Bila dalam matan disebut al-fi'lu al-mudhari' alladhi, sebab dia kata apa? فَأَمَّا الضَّمَّةُ فَتَكُونُ عَلَامَةً لِلرَّفْعِ فِي أَرْبَعَةِ مَوَاضِعَ فِي الْإِسْمِ الْمُفْرَدِ وَجَمْعِ التَّكْسِيرِ وَجَمْعِ الْمُؤَنَّثِ السَّالِمِ وَالْفِعْلِ الْمُضَارِعِ الَّذِي لَمْ يَتَّصِلْ بِأَخِرِهِ شَيْءٍ. Jadi dalam matan tu dia kehendaki الْفِعْلُ الْمُضَارِعِ الصَّحِيحِ أَخِيرٍ dengan الْفِعْلُ الْمُضَارِعِ الْمُعْتَلْ أَخِيرٍ. Maksudnya أَفْعَلْ خَمْسَةً ni lawan kepada kedua. Ibarat okay, sekarang kita ada dua jenis fi'il. Fi'il mudhari' dengan melihat berlaku penambahan alif tasniyah, waw jama', ya mu'annas sama akhathah, kita akan panggil af'al khamsah. Tanpa tambah tu sama ada dia sahih akhir ataupun mu'tal akhir. Maksudnya kalau fi'il mudhari' tadi tidak berlaku penambahan, kita bincang ni sahih akhir ke mu'tal akhir. Tapi bila berlaku penambahan alif, waw, ya, tak tengok dah akhir tu ada huruf illah ke akhir tu ada sahih akhir, tetap nama dia af'al khamsah. Maksudnya yadribu, ketika kita sambungkan dengan waw jamaah, dia akan jadi yadribuna. Contoh kita ambil yad'u, dia akan jadi yad'una. Okey, kedua-dua ni ketika bersambung dengan waw jamaah.
Ketika ni kedua-duanya dinamakan sebagai af'al khamsah dan apa alamatnya? Subutun nun. Waw jamak muzakkar salim. Subutun nun. Okey. Maksudnya ketika berhubung dengan waw, ketika berhubung dengan alif, ketika berhubung dengan ya muannas sama khatamah tak fikir di mu'tal akhir ke sahih akhir terus sebut alamat rafuknya adalah subutun nun. Ketika tidak bersambung dengan waw, alif dan ya dan diakhiri dengan huruf asal. Ini huruf asal lah. Kalau dalam surah kita bincang fa fi'in, ain fi'in, lam fi'in. Membetuli lam fi'in. Yang membetuli lam fi'in itu adalah huruf yang terakhir. Maksudnya kalau ketika tidak bersambung waw, alif dan ya, kalau diakhiri dengan huruf yang sahih, kita panggil fi'il mudhari' sahih akhir. Kalau berakhiri dengan ya, alif, waw ataupun ya, kita panggil fi'il mudhari' mu'tal akhir. Tapi dalam rafu', okay, dalam rafu' dan nasab, tidak ada beza i'rab di antara fi'il mudhari' sahih akhir dan mu'tal akhir. Jadi antum takkan jumpa perkataan al-fi'lul mudhari' as-sahihul akhir dan takkan jumpa perkataan al-fi'lul mudhari' al-mu'talul akhir secara jelas dalam matan, tapi dia hanya akan sebut al-fi'lul mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai', yang dimaksudkan adalah sahih akhir dan mu'tal akhir yang mana lawannya adalah al-af'al al-khamsah. Bila jumpa perbezaan tersebut pada majzum sahaja. Dalam jazam nanti antum akan jumpa sukun menjadi alamat bagi jazam pada fi'il mudhari' sahih akhir, manakala hazab menjadi petanda bagi jazam pada fi'il mudhari' mu'tal akhir. Sebab tu, sesetengah perkara tak nampak secara jelas dalam mawadi' yang kita sebut. Sebab apa? Masing-masing duduk dalam satu sama lain. Macam mana ismul ladzina yang sharif tak disebut sebab apa? Duduk di bawah isim mufrad dan jamak taksir. Begitu juga fi'il mudhari' mu'tal akhir tak disebut sebab apa? Duduk dalam fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Tapi kenapa kita perlu tafsirkan? Sebab ada dalam salah satu keadaan i'rab ni mereka berbeza. Seperti mana ismul ladzina yang sharif berbeza dengan isim mufrad jamak taksir dalam khafat, fi'il mudhari' mu'tal akhir berbeza dengan fi'il mudhari' as-sahih akhir dalam bab jazam. Sebab tu perlu diasingkan. Okay, boleh? Sebelum masuk nasab, rasanya rasa-rasa nak tinggal tapi rasa macam perlu sebut. Istilah asal bila disebut al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai', yang dimasukkan adalah fi'il yang tidak berhubung dengan alif, waw dan ya al-mu'annatha al-muqattah. Tapi syarih, Syekh Muhyiddin dia tambah dua perkara. Dia tambah tidak bersambung dengan nun taukid dan tak bersambung dengan nun suwak. Sebab tu dia tak perlu sebut. Sebab bila bersambung dengan nun taukid dan nun suwak, dia bukan mu'arab pun. Dia memang dalam al-mabni. Fi'il mudhari' mu'rab kecuali dalam dua keadaan. Fi'il mudhari' mu'rab kecuali dalam keadaan bila bersambung dengan nun taukid ataupun bersambung dengan nun niswah. Maksudnya kalaulah bersambung dengan salah satu daripada ni, dia tak masuk dalam tajuk pun. Kita sekarang ni dalam babul i'rab. Bila bersambung je dengan nun taukid ataupun bersambung je dengan nun niswah, contohnya Yadribna. Dua keadaan ni, fi'il mudhari' dia mabni. Kita akan terus fi'lun mudhari' mabni ala al-fathi. Kat sini pula fi'il mudhari' mabni ala sukun. Maksudnya dia tak masuk dalam bab i'rab pun. Tapi untuk peringkat mubtadi, Syekh Muhyiddin dia masukkan juga dalam al-fi'lu al-mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Yang tak, dia kata tak berhubung sesuatu tu tak berhubung dengan nun taukid, tak berhubung juga dengan nun dan niswah dimasukkan. Tapi sebenarnya dia memang terkeluar pada awal lagi sebab dia bukan dalam mu'arabat tetapi dalam al-mabniyah. Okey, benda yang nak ditambah istilah dalam nun taukid. Okey, ni selesai. Bila nampak je mana-mana fi'il mudhari' yang bersambung dengan nun niswah, dia ada dua kata dalam tasrif 14, ada dua je. Sama ada yadribna ataupun tadribna. Mereka semua perempuan ataupun kamu semua perempuan, dia akan bersambung dengan nun niswah ketika tu fi'il tersebut mabni. Maksudnya dalam tasrih 14, dalam tasrih 14 fi'il mudhari' ada dua keadaan mabni. Yang nombor 6, kalau kita siapa yang mesti tasrih lah, angka yang ke-6 dan yang ke-12. 6 yang 12 tu mabni, maksudnya yang 12 lagi mu'arab. Okey, dalam istilah fi'il mudhari'
kita nak ni lah, takut terlepas pandang. Kita tak nak kickkan sangat, kita ambil macam tu. Disebut istirah dia bila bersama dengan nun atau ki al-mubashir. Ana maksudkan apa yang dimaksudkan dengan al-mubashir di sini? Okey, fi'il mudhari' akan mabni apabila berhubung dengan nun taukid secara langsung dan nun iswah. Okay, nun iswah tak ada perbahasan. Bersambung je dengan nun iswah terus mabni ala sukun. Sebab nun iswah tu hidup, jadi mesti dia mati. Tak boleh nak yad ribana, tak boleh dia. Jadi dia mesti mabni ala sukun. Yang menjadi perbahasan adalah pada nun taukid al-mubashir. Apabila fi'il mudhari' berhubung dengan nun taukid secara langsung, barulah dia akan mabni ala fathi. Okey, apa yang dimasukkan dengan secara langsung? Kalau yang dimasukkan dengan secara langsung ni senang, si Philip. Bukan af'al khamsah. Tu je. Bukan fi'il tersebut af'al khamsah. Maksudnya af'al khamsah, macam mana dia berhubung dengan nun taukid sekalipun, dia tetap mu'rab. Okey, maksudnya nun taukid yang menyebabkan satu-satu fi'il mudhari' tersebut mabni alal fathi apabila berhubung secara langsung. Apa dimaksudkan secara langsung? Jangan fi'il tersebut af'al khamsah. Maksudnya janganlah akhir fi'il tersebut berhubung dengan alif musanna, alif tasniyah, ataupun waw jama', ataupun ya muqatabah. Sebab kalau ada alif, kalau ada waw, kalau ada ya, kemudian ditambah dengan nun taukid secara langsung ke tidak? Tidak berlaku secara langsung lah. Maksudnya di antara akhir fi'il, di antara akhir fi'il dengan nun taukid tersebut ada pengasingan di antara sama ada alif ataupun waw ataupun ya. Ketika tu fi'il mudhari' tidak mabni tetapi mu'rab, dan i'rabnya tengok i'rab af'al khamsah. Af'al khamsah ketika rafa' apa, nasab dengan apa, jazam dengan apa. Boleh ulang sekali lagi. Apa yang dimaksudkan dengan nun at-taukid al-mubashirah? Anda takut ada yang setengah faham. Asalkan fi'il mudhari' tu bersambung dia dengan bersambung dengan nun taukid sebelum mabni. Tak. Daripada contohnya layas junun nahu. Layas junun nahu. Patutnya apa? Kalau kata mabni al-rati. Ha? Kuat sikit. Layas junah. Kalau kita kata mabni alal fati, layas junah sebab nun ni nun taukid. Tapi kata layas junun nahu. Nun tu berbaris di hadapan. Sebab apa? Yas junu di sini adalah af'al khamsah yang mana asalnya adalah yas jununa asalnya. Okay, jadi kait al-mubashirah di sini adalah apabila fi'il mudhari' tersebut sahih akhir ataupun mu'tal akhir dan bukan af'al khamsah. Sebab bila fi'il mudhari' tersebut af'al khamsah, di antara akhir fi'il dan di antara nun taukid tadi ada huruf yang mengasingkan sama ada alif, waw ataupun ya, dan menyebabkan tidak mubashir ketika itu dia kekal mu'rab bukan mabni. Kenapa? Sebab apa? Sebab nak bezakan. Kalau kita tak nak masuk takik, cuma nak beritahu bukan semua fi'il mudhari' yang bersambung dengan nun taukid mabni, tetapi hanya selain daripada af'al khamsah. Kalau af'al khamsah bersambung dengan nun taukid, dia kekal dengan mu'rab. Dan tengok kotak, kalau dia rafu' rafu' dengan nun, kalau nasab nasab dengan hazaf nun, kalau jazam jazam dengan hazaf nun. Boleh. Jangan bincang pula mana waw itu jadi panjang. Kat sini ada perbahasan yang panjang. Waw dibuang, nun dibuang dan sebagainya. Jadi kita tak nak bincang. Kita bincang ketika waktu dia, insyaAllah. Boleh? Boleh faham setakat tu? Nun taukid, tak ada soalan? Untuk yang ni, sebelum masuk nasab. Jadi macam ni layas junu ni, kita akan irob fi'il mudhari'. Ni saja nak bagi, kalau tak dapat tangkap baru. Irob dia agak panjang. Tapi nak kata dia bukan mabni. Jangan nampak dia layas junu. Ada nun taukid fi'il mudhari' mabni alul fatihi, tapi nun bagi depan tak. Dia fi'il mudhari', irob dia agak pelik. Fi'il mudhari' marfu'. Di tajarrudihi anil nasibi wal jazimi. Dia marfu' sebab tak ada lam, tak ada lan. Tak ada apa-apa amil yang menyebabkan dia nasab ataupun jazam. Wa ala maturaftuhu. Apa lah marfu'? Sebab apa dia af'al khamsa? Okay, mana nun? Wa alamatu raf'i, ada yang sebut subutun nun. Mana nun? Mana nun yang merupakan alamat alamat rafa? La yasjunu, ada tulis soal?
Okey, nun tanwin ni nun taukid. Okey, lagi ada fi'il mudhari marfu'u 'alamatu raf'ihi subutun nun. Mana nun? Kata subutun nun, ada nun. Mana nun? Nun mana? Nun mana? Nun ni. Nun ni lah fi'il. Asal fi'il dia sajuna sin jim nun. Nun ni lah fi'il. Nun yang merupakan alamat af'al khamsah. Nun yang ada selepas waw tu. Nampak? Ha, jadi tak ada tuan kata tak nak macam mana. Tapi yang kata Arab dia betul. Subutun nun. Pelik sikit. Wa alamatu raf'ihi subutun nun al-mahzufah. Ada nun tapi buang. Asalnya yasjununa. Asalnya ni yasjununa. Yasjununan. Asalnya tu subutun. Buang nun ni. Bagi kenapa buang? Bitawali salasinunan. Kerana berturut-turut tiga nun. Ini saja tambahan. Tak ambil pun tak apa. Kerana dalam kaedah bahasa Arab, tiga huruf tambahan yang berturut-turut perlu buang satu. Jadi dia buang satu nun. Jadi apa? Layas junun nak. Tinggal waw. Okay, jadi kata apa? Fi'il mudhari' marfu' alamatu raf'i subutun nun al-mahzufah bitawali salasinunan. Satu bala lah. Alamat rafa' dia kata subut tapi mahzufah. Bala yang kedua, wa fa'iluhu, fa'il dia pula al-waw al-mahzufah. Waw ni juga dibuang. Kenapa dibuang? Iltiqa'i sakinain. Waw mati, nun taukid pertama juga mati. Itu yang Arab lah. Tak pernah banyak. Tapi nak kata, syahid kita, fi'il mutarik, kalaulah dia af'al khamsah, kalaulah berhubung dengan nun taukid, dia kekal mu'rab. Walaupun alamat i'rab ni ada yang tak nampak dan sebagainya. Jangan terus kita mabnikan alal fathih. Okey, selesai yang tu. Kita cepat sikit, hari kita masuk nasab. Okey, walin nasbi khamsu alamat. Sebelum ni kita dah bincang apa dia ta'rif nasab yang didatangkan oleh Syekh Muhyiddin Abdul Hamid. Dia kata ta'rifnya adalah taghayyurun makhsusun alamatuhu al-fathah wa ma'na ba'na. Nasab adalah satu perubahan makhsus. Maksudnya nasab bukan bari atas. Nasab bukan berarti bari atas. Tapi nasab adalah satu istilah dalam bahasa Arab merupakan bentuk perubahan yang mana bentuk perubahan tadi alamat asalnya adalah baris di atas. Patah di bawah baris di atas. Nasab tu bukan baris di atas sebab nasab tu ada lima tanda. Baris atas tu adalah salah satu tanda tapi nasab bukan baris di atas. Jadi nasab tu adalah satu istilah perubahan yang mana tanda asasnya adalah baris di atas dan mana ba'anha tanda-tanda yang boleh menggantikan baris di atas. Dalam matan walin nasbi khamsu alamatin. Nasab ada 5 alamat. Al-fathatu. Senang kata sebab nasab yang paling banyak tapi macam takut. Macam mana nak lagi ingat cepat. Yang pertama sekali alamat asliyah kita akan ingat senang. Rafa alamat asliyahnya dhamma. Nasab alamat asliyahnya fathah. Khafat alamat asliyahnya kasrah. Jazam alamat asliahnya sukun. Cuma kita nak ingat alamat fariyah tu agak sukar. Okay, nasab ada 5. Senang nak ingat alamat fariyah ni. Fathah. Biasanya fathah selepas dia ada huruf alif. Jadi alamat kedua adalah alif. Lawan bagi fathah. Baris bawah kasrah. Maksudnya kasrah. Ada juga kasrah menjadi tanda bagi nasab. Berlawanan. Dia berlawanan musuh. Tapi kasrah menjadi tanda bagi nasab. Okay, kasrah. Biasanya lepas kasrah huruf ya. Yang akhir sekali dalam rafa' ada subut tunun, dekat nasab ada al-sukun. Jadi ni 5 tanda bagi nasab. Di wali nasbi khamsu alamat al-fathatu wal-alifu wal-kasratu wal-ya'u wa hazfu an-nu. Ada 5 tanda bagi nasab. Kita cuba bagi habis sebab kalau tidak kalau satu-satu jadi lambat lah. Okey,
Dia kata wali nas bi khamsu alamat. Al-Fathatu kalau faham dia automatik jadi hafal. Walaupun kita tak hafal pun nas. Walaupun lagi-lagi sikit tak apalah. Bukan Quran kita nak hafal sedikit kan. Wali nas bi khamsu alamat. Al-Fathatu wal alifu wal kasratu wal ya'u wa hasbunun. Masuk satu persatu. Fa'am al-Fathatu. Anak apa jurumnya masih peringkat. Tak tahu lagi macam mana nak ni. Dulu apa? Macam mana nak tahu? Tak kunu, ya kunu, kuning. Apa yang umur 9 tahu? Tak tahu. Jadi hafal. Ada dalam nasab, ada 4 kali. Tak kunu. Lepas tu ada satu, ya kunu. Padahal, dah fathah al-alif, al-kasra, al-ya, memang mu'annas. Jadi fatakun, fatakunu lah. Al-hasbu jadi fayakun. Maksudnya kalau faham dan faham kaedah, tak jadi suka pun nak tertukar-tukar untuk perkara tersebut. Jadi fa'amma al-fathatu dia kata fatakunu alamatan linnasbi fi arba fi salasati mawadhi'a. Fathah menjadi alamat bagi isim ataupun fi'il tersebut berada dalam keadaan mansub dalam tiga keadaan. Maksudnya kita akan kenal isim ataupun fi'il tersebut mansub dengan tanda fathah bagi tiga mawadhi'. Yang pertama al-ismul mufrad. Isim mufrad. Okay. Maksudnya isim mufrad, kalaulah kita kata kita ambil kelahanan nasab. Dalam merufuk kita ambil contoh, kalau isim kita kata dia jadi mubtada ataupun fa'il. Kalau fi'il kita jadikan fi'il mudhari' tak masuk dalam ataupun la. Kalau dalam nasab, isim kita jadikan dia maf'ulun bih. Ambil contoh maf'ulun bih. Ibarat kita tahu dalam mansubat ni walaupun ada 15, ibarat kita tahu maf'ulun bih je untuk peringkat pertama ni. Fi'il pula kita akan ambil fi'il masukkan la. Fi'il masukkan la. Okay. Al-ismul mufrad. Isim mufrad. Ambillah apa-apa fi'il, fa'il, kemudian datangkan. Contohnya kita kata, Zakartu An-Nahu. Zakarah Man-Nahu. Contohnya, Zakartu An-Nahuwa. Itu contoh, kalau kita kata, Fathah Zahira. Maksudnya kat sini, Zakartu kita mungkin fi'il, fa'il. An-Nahuwa di sini, maf'ulun bi. Mansubun wa'alamatu nasbihi al-Fathah. Al-Zahirah. Maksudnya dalam isim mufrad kita ada zahirah, kita ada muqaddarah. Ini contoh zahirah. Contoh muqaddarah datangkan mana-mana yang okay, dalam kita bincang sebelum ni, muqaddarah ada beberapa sebab. Sebab tu ada yang menyebabkan dia muqaddarah dalam semua keadaan. Ada yang sesetengah sebab dia muqaddarah dalam sesetengah keadaan. Contohnya kalau isim ataupun fi'il tu diakhiri dengan alif, semua keadaan dia akan muqaddarah. Tapi kalau diakhiri dengan waw dan ya, kita panggil dia sifat. Yang pertama dia kita panggil dia ta'azur. Ta'azur ni mustahil. Terjemah dengan mustahil. Mustahil alif terima baris. Alif tak boleh terima baris. Yang boleh terima baris adalah hamzah. Jadi alif tak boleh terima baris. Bila tak boleh terima baris, dia akan muqaddarah dalam rafu', muqaddarah dalam nasab, muqaddarah dalam khafad. Tak timbul isu. Yang timbul isu sifat. Sifat-sifat ni maksudnya berat. Bila kita kata masuk berat, kita tengok dalam mana keadaan yang dia berat. Maksudnya, adakah dhammah berat bagi waw dan ya? Berat. Jadi ketika tu dia muqaddar. Adakah kasrah berat untuk waw dan ya? Nak sebut wi, nak sebut i, berat. Ketika tu muqaddar. Tetapi waw dan ya ketika nasab, nak sebut wa, nak sebut ya, tak berat. Ketika tu dia tidak muqaddar, tetapi dia zahirah. Maksudnya isim mangkus, yang isim yang diakhiri dengan waw ataupun ya dalam isim mufrad, dia tetap juga dengan fathah al al-zahirah. Maksudnya kalau contoh kita sebut ra'aitu al-qa, nak sebut macam mana? Al-qa dia, kita sebut al-qa dia maf'ulun bih mansub mu'alamatu nasbihi al-fathah al-zahirah. Tak boleh sebut mana amin zuhuri aswad, tak pun memang harakah tersebut zahir. Maksudnya dalam isim mufrad ketika nasab yang muqaddar hanya adalah dua keadaan, isim yang diakhiri dengan alif dan isim yang diidhafatkan kepada idhafat apa? Tengok muqaddar ada tiga je. Kita ada yang diakhiri dengan alif, diakhiri dengan waw dan ya, kita bagi sifat. Satu lagi isim yang idhafat kepada ya mutakallim. So kita kata kitabi baiti madrasati. Nah, itu juga muqaddarah dalam semua keadaan. Okay, contoh lagi kita kata sini ra'aitu al-fata, diakhiri dengan alif. Dia akan kata maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi al-fathah
Al-Muqaddarah mana'a min zuhuriha. Boleh? Al-Ta'azzuh. Baik. Begitu juga kalau idhafatkan kepada ya. Jadi kata sa'atu ummi, aku tolong mak juga. Ummi ni akan jadi maf'ulun bih. Maf'ulun bih mansub wa alamatu nasbihi juga al-fathah al-muqaddarah ala ma qabla al-ya min tu, sepatutnya min tu bagi di atas tapi tak boleh sebab apa? Sebab ada ya mutakallim. Jadi kita akan sebut ummi maf'ulun bih mansub wa alamatu nasbihi al-fathah al-muqaddarah mana'a min zuhuriha ishtighalu al-mahalli bi harakati al-munasabah. Maksudnya dalam isim mufrad kita ada harakah zahirah, kita ada harakah muqaddarah. Muqaddarah hanya dalam dua keadaan, at-ta'azzur dan harakah munasabah, tidak berlaku pada siqal. Sebab siqal berlaku ketika rafu' dan khafat sahaja. Okay, boleh? Itu isim mufrad. Okay, fa'amma al-fathatu fatakunu alamatan lin-nasbi fi salasati mawadhi'a fil ismi mufrad. Yang kedua kita ada jam'i at-taksir. Jama' at-taksir. Ambil contoh. Apa jama' taksir? Jadi ar-rijala jama' taksir. Jadi kita akan i'rab maf'ulun bih wa alamatu nasbihi al-fathah al-zahirah. Jadi itulah annahu jama' taksir. Dalam jama' taksir juga boleh berlaku muqaddarah. Kalaulah jama' tersebut diakhiri dengan alif, ambillah apa-apa jama' taksir yang boleh diakhiri dengan alif. Ketika itu kita akan sebut mana amin zuhuriha at-ta'azzub. Okay, jadi yang pertama kita ada isim mufrad, yang kedua kita ada jama' taksir, yang terakhir dua isim kita ada satu fi'il. Al-fi'lul mudhari', matan kata al-fi'lul mudhari' iza dakhala alaihi nasibun walam yattasil bi akhirihi syai'un. Fathah menjadi tanda bagi nasab pada isim mufrad, pada jamak taksir. Yang ketiga pada fi'il mudhari', apabila fi'il mudhari' tadi masuk amil nasab. Dia kata walam yattasil bi akhirihi syai'. Tengok dalam ustaz ni, ada tak sebut perkataan sahih? Ada tak sebut perkataan mu'tal? Tak ada. Bila tak ada, maksudnya kedua-duanya ambil i'rab yang sama. Kedua-duanya ambil i'rab yang sama. Okay. Oh, kat sini tadi kita tak tulis fi'il mudhari' ni. Balik ke sini saja. Balik kepada alam rafu'. Maksudnya fi'il mudhari' mu'tal akhir tak selipuk secara jelas dalam rafu'. Sebab apa? Sebab ada tersirat di bawah fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Cuma apa bezanya? Fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai' yang dimasukkan di sini adalah fi'il mudhari' sahih akhir. Jadi kat sini dhammah tu adalah az-zahirah. Tapi di sini adalah al muqaddarah. Sebab fi'il mudhari' mu'tal akhir sama ada akhiri dengan alif, akhiri dengan waw, akhiri dengan ya. Ketika rafa' yakhsha, yarmi, yadu, tak masuk lam, tak masuk lam. Ketiga-tiganya muqaddarah ke ada yang muqaddarah, ada yang zahirah? Ketiga-tiganya muqaddarah. Jadi dalam kotak boleh bezakan di antara kedua ni, tambahkan sebelah dhammah ni az-zahirah, tambahkan sebelah fi'il mudhari' mu'tal akhir dhammah al muqaddarah. Sebab al muqaddarah berlaku pada ketiga-tiga huruf. Boleh? Okey, kat sini berlaku anda sendiri pun lambat nampak beza sini. Dalam bab nasab. Sebab apa? Dalam bab nasab nanti kita ada afal khamsah. Afal khamsah alamat dia buang nun. Alamat dia buang nun. Contoh bila kata masuk lan, lan kita sebut lan taf'alu. Asalnya taf'alu lah, dia akan jadi lan taf'alu. Ramai yang jadi muskilah. Dia tak faham apabila masuk lan pada fi'il mudhari' mu'tal akhir. Contohnya lan tarmiya. Dia fikir lan tarmiya ke lan tarmi. Dia berlaku kasamaran. Adakah fi'il mudhari' mu'tal akhir nasab dengan fathah ataupun nasab dengan hazaf harf illah? Sebab apa berlaku muskilah?
Sebab dalam bab jazam nanti, dalam bab jazam nanti, af'al khamsah jazam dengan hazaf nun. Fi'il mudhari' mu'tal akhir jazam dengan hazaf harf ilah. Jadi ramai yang faham dia nak kiaskan. Jadi nasab juga af'al khamsah hazaf nun, nasab juga fi'il mudhari' mu'tal akhir dengan hazaf harf ilah. Itu salah faham. Dalam bab nasab tak ada sebut langsung pun perkataan fi'il mudhari' mu'tal akhir. Jadi difahami apa? Fi'il mudhari' mu'tal akhir duduk di bawah fi'il mudhari' idza dakhala 'alaihi nasibun wa lam yattasil bi akhirih syai'. Maksud di sini nombor tiga ni fi'il mudhari' sahih akhir, fi'il mudhari' mu'tal akhir. Maksudnya kalau kita ambil contoh, kita kata lan tazhaba, kamu takkan pergi. Ambil contoh fi'il mu'tal akhir, kita akan sebut lan tad'uwa, contohnya lan tad'u. Ha, dekat sini ramai confused. Dia takut adakah lan tad'u ataupun lan tad'uwa. Dia nampak seolah-olah nasab, dia nampak dia ambil lan macam lan. Ada sesetengah lah, mungkin yang ramai-ramai yang tak diterima masa. Ada sesetengah dia faham. Ulam lam tad'u, lan pun lan tad'u. Faham, nampak seolah amil tu menyebabkan buang huruf. Tak? Tapi dalam fi'il mudhari' mu'tal fi'il mudhari' mu'tal akhir dalam bab nasab, nasabnya juga dengan fathah. Jadi kita baca macam mana? Lan tad'uwa, lan tarmiya, lan takhsha. Okey, kita dah timbul isu dalam rafa'. Okay, dalam rafa', apa yang kita bincang muqaddarah semuanya muqaddarah. Dalam khafat, apa yang kita bincang muqaddarah semua muqaddarah. Ta'azzur muqaddarah, siqal muqaddarah, harakah munasabah juga muqaddarah. Tapi as-siqal, as-siqal hanya muqaddarah ketika rafa' dan khafat. Okay, jadi waw dan ya dalam bab nasab dia akan zahir hal ke sini, contohnya lan tad'uwa, bukannya lan tad'u. Jadi lan tad'uwa kita akan fi'il mudhari' mansubun bilan wa alamatu nasbihi al fathah az zahirah. Tapi kalau kita masih ambil satu fi'il yang diakhiri dengan alif, lan takhsha, boleh hidup tak? Alif boleh berbaris tak? Alif boleh berbaris tak? Jadi lan takhsha, lan takhsha kita akan erok. Ha, mungkin sesetengah tak timbul isu dekat tadmua, dia nampak sebab waw dia terima bagi atas dia lan tadmua, lan tadmia. Tapi ramai yang confuse dekat lan takhsha, dia rasa dia nak buang alif tu sebab alif tu tak berbaris. Memang tak berbaris. Ada yang faham lan takhsha macam ni, takut alif. Tak, lan takhsha dengan alif. Macam mana nak i'rab? Takhsha fi'il mudhari' mansubun bilan wa alamatu nasbihi apa ni? Al-fathah al-muqaddarah mana'a min zuhuriha al-sifat al-ta'azzur. Boleh? Jadi bila sebut al-fi'lul mudhari' iza dakhala 'alayhi nasibun wa lam yattasil bi akhirih syai', maksudnya asalkan bukan af'al khamsah. Maksudnya dalam perbahasan rafa', dalam perbahasan rafa', dia hanya ada dua je. Af'al khamsah lawan dengan fi'il yang tidak berhubung akhirnya sesuatu. Dalam nasab juga af'al khamsah lawannya fi'il mudhari' yang tidak berhubung akhirnya sesuatu. Yang timbul ketiga-tiga ni berpecah hanya ketiga jazam. Ketika jazam akan nampak tiga benda ni berpecah secara sahih. Fi'il mudhari' sahih akhir, af'al khamsah dan fi'il mudhari' mu'tal akhir. Tapi dalam rafa' dan dalam nasab, antum akan jumpa satu lawan satu. Af'al khamsah lawannya fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhir syai', bawahnya ada dua, sahih akhir dan mu'tal akhir, dan kedua-duanya berkongsi i'rab yang sama. Bezanya ketika rafa' zahirah dengan muqaddarah, ketika nasab ada banyak, ada detail sikit. Kalaulah alif sama zahirah dan muqaddarah, tapi kalau ketika waw dan ya kedua-duanya zahirah. Okay, itu tanda yang pertama, nasab fathah menjadi alamat kepada nasab. Boleh? Isim mufrad, jamak taksir, fi'il mudhari', asalkan fi'il mudhari' itu bukan af'al khamsah, tak kira lah mu'tal akhir ataupun sahih akhir. Ketiga-tiga ni, isim mufrad boleh fathah muqaddarah, boleh fathah zahirah. Jamak taksir boleh fathah zahirah, boleh fathah muqaddarah. Fi'il mudhari' juga boleh muqaddarah, boleh zahirah. Tapi bila? Semuanya kalau diakhiri dengan alif. Kalau isim pula, kalau diidhafatkan kepada ya mutakallim. Adapun yang diakhiri dengan waw dan ya,
Siqal tidak berat ketika fathah. Jadi dia akan i'rab dengan fathah al-zahirah. Boleh? Masuk tanda yang kedua, alif. Ada soalan untuk fathah? Ada soalan untuk fathah? Ha. Kedua-dua ni, pembahasan kedua-dua ni balik kepada sharaf. Jadi kalau bincang jadi panjang. Sebab apa? Dia bincangkan fi'il mudhari' mu'tal akhir ketika jadi dalam keadaan afal khamsah. Fi'il mudhari' ketika berhubung dengan alif, ketika berhubung dengan waw, ketika berhubung dengan ya. Tasrif ni akan menjadi isu. Contohnya yad'una. Asalnya yad'un. Bila bersambung dengan waw jamak, dia akan jadi yad'una. Asalnya apa? Asalnya apa? Yad'una. Ha, semua yang tu macam. Setiap tu dia ada step-step dia yang agak terlalu panjang untuk diperbincangkan. Okay, cuma kalau nak jawab secara ringkasnya, satu soalan ni kata yad'una, waw tu fa'il tetap. Yad'una, waw tu fa'il tetap. Asalnya yad'una. Jadi bila yad'una, satu tu lam fi'il. Faham lam fi'il tak? Bila kita bincang sharaf, sharafnya ada tiga huruf. Kita ada fa'ain lam. Yang menepati fa, kita panggil fa'fi'il. Yang menepati ain, kita panggil ain fi'il. Yang menepati lam, kita panggil lam fi'il. Jadi tiga huruf ni huruf asal. Jadi da'a yad'u, yad'u dal tu lam fa fi'il, ain tu ain fi'il, waw tu lam fi'il. Ketika bersambung dengan waw jamak, yad'una ada dua waw. Dan dibuang sebab apa? Berat. Bila berat jadi yad'una. Jadi soalan ni kata adakah waw yang wujud tersebut fa'il? Ada khilaf di antara ulama. Siapa yang mengatakan waw dibuang tu adalah waw fa'il? Jadi waw tu bukan fa'il. Siapa yang mengatakan yang dibuang tu adalah waw lam fi'il, jadi waw tu adalah fa'il. Yang mana yang rajih? Yang mengatakan waw tu adalah fa'il. Maksudnya yad'una waw tu fa'il. Maksudnya ada salah satu waw dibuang. Ada dua waw kan? Salah satu waw dibuang. Ada khilaf. Waw mana yang dibuang? Kalaulah yang kata waw lam fi'il yang dibuang, jadi waw yang wujud tu fa'il. Kalau yang kata waw fa'il yang dibuang, jadi waw tu bukan fa'il. Waw tu adalah waw lam fi'il. Tapi yang rajihnya waw yang wujud tu adalah fa'il yang dibuang adalah lam fi'il. Sebab apa? Hujahnya adalah sebab waw fa'il pelaku. Ada maksud. Adapun lam fi'il, buang tak ada apa sangat. Buang satu huruf. Jadi dia kata yang rajih yang kuatnya adalah waw tu fa'il. Macam mana fi'il mu'tal kalau nak sambung dengan mutakhir? Kita kata yarmi jadi yarmiyanna, yadruwanna. Kalau nun niswah, dia akan jadi yadruwanna. Waktu mati. Adakah dibuang? Huruf ilahnya tak buang. Huruf ilah tak dibuang ketika bersambung dengan nun taukid dan nun niswah. Okey, kita masuk alif. Wa ammal alif fatakunu alamatan linasbi. Alif menjadi petanda bagi fi'il isim tersebut nasab pada satu keadaan sahaja. Pada apa? Al-Asma Al-Khamsa. Isim lima. Abu kau, aku kau, hamu kau, aku kau, wazumani. Ketika rafak ada rafak dengan apa? Rafak dengan waw. Isim lima kali simpel. Dia bertukar setiap keadaan. Rafak dengan waw, nasab dengan alif, khafat dengan ya. Satu-satunya yang bertukar setiap huruf yang bertukar. Seperti mana isim mufrad dan jamak takfir. Jamak taksir, rafak dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Begitu juga asma' khamsah, rafak dengan waw, nasab dengan alif, kasrah dengan ya. Jadi isim lima, kalau kita kata ambil apakah, kita akan sebut ra'a itu. Apakah? Kata ra'aitu fi'lun wa fa'il aba, kata maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi al-alif li'annahu minal asma'i al-khamsati wa huwa mudaf wal kafu mudafun ilaih. Tapi apa, kena melihat syarat tu lah. Syarat yang kita bincang ada empat. Mestilah isim tu mufradah, mestilah mukabbarah, mestilah mudafah, dan jangan idafat tersebut kepada ya mutakallim.
Kalau kalaulah dia bukan mufradah, dia akan i'rab seperti jamak taksir. Jadi nasabnya dengan fathah. Kalaulah dia tu musaghharah, dia tasghir kata wazan fu'ailu. Contohnya dia kata ra'aitu Ubayya. I'rab ni seperti isim mufrad. Jadi kita kata Ubayya maf'ulun bih wa alamatu nasbihi al-fathah. Kalaulah dia idafat kepada yang mutakallim juga i'rab ni seperti isim mufrad, kita akan sebut ra'aitu abi. Yang faham abi itu isim ni, abi di situ kita akan sebut abi maf'ulun bih wa alamatu nasbihi mansubun wa alamatu nasbihi al-alif min adalah al-fathah al-muqaddarah ala ma qabla al-ya mana'a min zuhuriha ishtighalul mahal bi harakati al-munasabah. Boleh? Simple lah. Isim lima terus faham. Rafa' dengan wa, nasab dengan alif. Kalau kita sebut ayat ja'a abuka ra'aitu abaka sallamtu ala abika ataupun marartu bi abika, huruf dia akan berubah dalam isim lima. Waw, alif, ya. Senang je ingat. Waw, alif, alif. Okay, kasrah pula. Wa ammal kasratu fatakunu alamatan linnasbi fi jam'i al mu'annas as-salim. Jamak mu'annas salim pada kebiasaannya dia mengikut i'rab asli. Nanti kita akan bincang dalam selepas habis bab ma'rifati alamatil i'rab. Kita bincang i'rab asli dan i'rab far'i. Isim mufrad tak keluar kaedah langsung, jamak taksir tak keluar kaedah. Tiba-tiba jamak mu'annas salim hampir-hampir tak terkeluar, tapi dia terkeluar dalam satu keadaan. Sebab apa? Kalau i'rab asli, rafa' dengan dhammah, nasab dengan fathah, khafat dengan kasrah. Jamak mu'annas salim hampir-hampir lah, dia rafa' dengan dhammah, dia khafat pun dengan kasrah, tapi dia nasab dengan kasrah. Maksudnya dia terkeluar kaedah dalam satu keadaan dalam nasab. Jamak mu'annas salim ketika dia nasab, nasabnya dengan kasrah. Kita ra'a itu al muslimati. Di al muslimati maf'ulun yang al muslimat tak tahu je. Dalam jamak muannas salim hanya ada dua harakah, sama ada tu ataupun ti. Tak ada tak sama-sama bila takkan jumpa ta. Dia sama ada tu ataupun ti. Ketika rafa' tu nasab dan khafa' dia ti. Jadi ra'aitul muslimati tak pun eh. Peringkat awal nampak macam berat. Macam mana nasab dengan kasrah? Tak nampak perlawanan. Tapi macam itulah. Sebab ada setengah orang yang meletakkan sorak ni, dia nak terlalu nak bagi ilah sangat. Kenapa? Macam mana kasrah boleh jadi alamat bagi nasab? Sebab apa? Sebab dalam khafat nanti ada alamat khafat fathah. Khafat ni ibarat kita faham khafat ni khafat dari bawah. Jadi pun ada alamat khafat ni dari atas. Bismillahirrahmanirrahim yang sorry. Oleh sebab ismul ladzina yang sharif ambil bagi atas, tak nasab nak juga ambil bagi bawah untuk jadi salah satu tanda. Maksudnya balas balik bagi kat jamak muannas salim alamat nasab di kasrah. Ada yang terlalu nak kait, nak bagi ingat lah, bagi ingat. Seperti mana ismul ladzina yang sharif ambil bagi atas, jamak muannas salim ambil bagi bawah untuk nasab. Jadi ra'aitul muslimati maf'ulun bih mansub wa alamatu nasbi al kasrah li annahu jam'u al muannasis salim. Boleh. Jadi isim mufrad kita ada tiga, asma khamsah kita ada satu, alif kita ada satu, fathah ada tiga, alif ada satu, kasrah ada satu, ya kita ada dua. Okay, ya yang pertama sekali pada al musanna, pada isim yang menunjukkan pada dua. Contohnya kita kata ra'aitu az-zaidaini pun ar-rajulaini. Ra'aitu az-zaidaini ataupun ar-rajulaini. Dan dah nampak soalan ni. Az-zaidaini kita akan sebut maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi al-ya li'annahu musanna. Jadi az-zaidaini maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya li'annahu musanna. Satu lagi jamak al-muzakkar as-salim. Sama, dia cuma berbeza baris. Kita ambil yang sama, ra'aitu az-zaidina. Beza di antara musanna dan jamak muzakkar salim ketika nasab perubahan baris. Sebelum ia pada musanna berbaris di atas, sebelum ia pada jamak muzakkar salim berbaris di bawah, tapi kedua-duanya berkongsi alamat ia. Maksudnya kita sebut ra'aitu zaidina maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi aliyah li'annahu
jamu al muzakkari as salim. Semua contoh kita ambil mafulun bih. Ibarat kita faham mansub-mansub untuk isim ada mafulun bih. Untuk fi'il mudhari' kita tambah lan. Boleh? Lan dan lan. Yang terakhir kita ada hazaf nun. Hanya ada satu yang tinggal. Afan. Al-Khams. Al-Quran fa'il lan taf'alu walan taf'alu. In lam taf'alu wa lan taf'alu. Jadi af'al khamsah bukan hanya ketika jazam dia buang, ketika nasab pun buang. Jadi macam mana ketika nasab lan kata amil nasab taf'alu fi'lun mudhari' mansubun bilan wa alamatu nasbihi hazfu an-nun li'annahu min al-af'ali al-khamsah. Waw tu adalah fa'il. Boleh. Iaitu secara sepintas selalu untuk nasab. Kita takut tak sempat nabi biar satu motor lagi kita ambil banyak apa boleh kita masuk buat bab yang lain insyaAllah. Yang ada soalan untuk setakat nasab nanti kita akan baca juga matan. Takut ada yang nak tanya sebelum nak tanya dah alif ni kita panggil alif apa? Ada yang tahu? Takut datang soalan yang lagi mesti ada yang tanya. Walan taf'alu ada alif. Alif fariqah. Alif fariqah. Alif yang membezakan. Apa maksud alif yang membezakan? Dia nak bezakan di antara yang sebelum itu adalah waw jamak. Dan nak bezakan yang mana yang sebelum waw tu, sebelum itu adalah waw fi, waw perkataan. Contoh kita ada fi'il yang u'em. Kita kata yad'u Muhammadun annas. Itulah Muhammad menyeru manusia. Sekarang ni waw ni waw perkataan ke waw jamak? Waw jamak. Ada tak nampak alif selepas alif? Ada alif tak? Tak ada. Maksudnya, macam mana anda nak bezakan yadu'u ketika masuk lam ataupun lan? Nak bezakan dia tu jamak ke tak? Okay, maksudnya apa? Kita jumpa lam. Lam tak ada lah. Kata lan. Dan tak ada baris. Contohnya tak ada baris. Tak ada baris kan? Kalaulah ada alif, maksudnya dia adalah af'al khamsah. Kalau tak ada alif, maksudnya dia adalah fi'il mudhari' seorang. Maksudnya waw tu, kalau waw tu waw fi'il, tak ada alif. Maksudnya apa peranan alif tu? Alif tu adalah nak membezakan adakah waw sebelum tu waw yang bererti mereka ataupun waw tu waw lang fi'il. Itu antara peranan dah. Kalau lihat alif, fa'alif. بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله علامات النصب قال وللنصب خمس علامات الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون وأقول يمكنك أن تحكم على الكلمة بأنها منصوبة إذا وجدت في آخرها علامة من خمس علامات ممكن kamu boleh nak hukumkan ini ibarat mubtadi sungguh-sungguh lah mubtadi yang baru masuk jurumiyah. Dia jumpa bab i'rab dulu, dia tak jumpa lagi al-marfu'at, dia tak jumpa lagi al-mansubat. Dia tak tahu pun maf'ulun bih, dia tak tahu pun fa'il, dia tak tahu pun mubtada. Kalau yang dah tahu tak apalah. Dia kata mungkin peringkat yang awal tadi, kemungkinan kamu boleh hukumkan kalimat tu mansub. Tak tahu pun i'rab apa, tak tahu pun maf'ulun bih ke hal ke tak. Tapi kamu boleh katakan kalimat tersebut adalah isim yang mansub. Sebab apa? Iza wajadta fi akhiriha alamatan min khamsi alamat. Apabila kamu dapati salah satu daripada lima alamat yang akan disebut. Wahidatin minha asliyah, satu daripadanya alamat asli. Wahiyya al-fathah wa arba'in furu' wa arba'un furu'un anha, empat lagi alamat far'iyah pada al-alif, al-kasrah, al-ya' dan hazfun nun. Okay, masuk dalam fathah, al-fathatu wa mawadi'uha. Qal fa'amma al-fathatu fatakunu alamatan linnasbi fi salasati mawadi'a fil ismil mufradi wa jam'i taksiri wal fi'li al-mudari' idha dakhala alaihi nasibun wa lam yattasil bi akhirihi syai'. Sekali lagi, dalam nasab berlaku seperti mana dalam rafa'. Isim mufrad tadi tidak ditambah perkataan al-munsarif ataupun la yang sarif. Jama' taksir tadi juga tak ditambah al-munsarif dan la yang sarif. Jadi faham apa?
Al-ismu alladhi la yansarif juga dalam bab nasab i'rab seperti isim mufrad dan i'rab seperti jamak, taksir tanpa ada perbezaan sebab dia tak bezakan. Tapi dalam khufat nanti kita akan jumpa al-ismul mufrad al-munsarif wa jam'it taksiri al-munsarif. Tapi dalam rafa' dia tak sebut, dalam nasab tak sebut sebab apa? I'rabnya sama. Bezanya cuma yang pertama boleh ada tanwin, yang kedua tak boleh ada tanwin. Begitu juga disebut wal fi'lu al mudhari' iza dakhala alaihi nasibun wa lam yattasil bi akhirihi syai'. Kita tak jumpa perkataan sahih, tak jumpa perkataan mu'tal. Jadi faham apa? Di bawah perkataan tu tersirat mu'tal dan tersirat sahih. Jadi walaupun tiga, dalam matan antum nampak tiga, sebenarnya ada berapa? Kalau kita isi kotak nanti, berapa mawadhi' yang kita akan isi tanda bagi atas? Berapa yang tersirat? Ha? 6 juga tak? Berapa? 3 yang disebut secara jelas. Yang tak disebut secara jelas apa? Kuat sikit. Senyap ni. Ha? Apa yang tak disebut? Anda sebut tadi, bila sebut isim mufrad dia tak bezakan munsharif dengan layang sharif. Jamak taksir pun dia tak bezakan munsharif. Jadi tersirat apa? Al-ismul ladhi la yansarif. Jadi ada alamat yang mawadhi' yang keempat yang kita akan perlukan isi dengan tanda fathah, ismul ladhi la yansarif. Yang seterusnya dia ada sebut fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhirihi syai', tapi tersirat di bawahnya ada mu'tal akhir. Jadi ada lima lah. Lima yang kita akan isikan dengan tanda fathah sekejap lagi. Okay, wa aqul takunul fathatu alamatan ala annal kalimata mansubatun fi salasati mawadi'a. Fathah boleh menjadi bagi satu isim ataupun fi'il tersebut mansub pada tiga tempat. Al-mawdi'ul awal al-ismul mufrad, wal-mawdi'ul sani jam'ut taksir, wal-mawdi'ul salis al-fi'lu al-mudari' alladhi sabaqahu nasibun, didahului oleh amil nasab, walam yattasil bi'akhirihi alifusnain wala wawu jama'ah wala ya'u mukhatabah. Tidak berhubung akhirnya alif, waw dan ya. Sebab apa? Kalau berhubung salah satu daripada tiga tu kita panggil af'al qamsah. Jadi i'rabnya lain. Wala nunu tawkid, wala nunu niswah. Sebab apa? Kalau berhubung dengan salah satu daripada nun tu dia akan jadi mabni. Okey. Amma ismul mufrad, kita masuk isim mufrad. Faqad sabaqa ta'rifuh. Kita bincang ma laisa musannan wala majmu'an wala mulhaqan bihima wala minal asma'i al qamsah. Ista'rif isim mufrad. Wal fathatu takunu zahiratan ala akhirihi. Fathah bagi isim mufrad boleh jadi zahir. Contohnya laqitu aliyan, aku bertemu Ali. Wa nahwu qabaltu hindan. Fa aliyan wa hindan, aliyan dan hindan tu ismani mufradani wa huma mansubani li annahuma maf'ulan wa alamatu nasbihima al fathah al zahirah. Wal awwalu muzakkarun was sani muannasun. Maksudnya tak ada bezalah, dia kata muannas ke muzakkar ke sama je. Wa takunul fathatu muqaddarah, boleh juga fathah muqaddarah. Nahwu laqitul fata wa nahwu haddastu laila. Fal fata wa laila ismani mufradani mansubani li kauni kulli minhuma waqa'a maf'ulan bihi. Kedua-duanya i'rab maf'ul bih. Wa alamatu nasbihima fathatan fathatun muqaddaratun ala al-alif mana amin zuhuriha at-ta'azzur. Wal awwal, awwal mana? Al-fata muzakkar wasani laila, laila itu muannas. Jadi fathah boleh muqaddarah, boleh zahirah. Muqaddarah ketika mana? Ketika ta'azzur. Tak boleh berlaku ketika siqal, sebab siqal hilang siqal dia, dia akan jadi zahirah juga.
Bolehnya kita baca cepat-cepat. Okay. Wa amma jam'u taksir faqad sabaqa ta'rifuhu aidan, jama' taksir juga kita dah bincang ta'rifnya, ma dalla ala akthar min asnaini aw isnataini ma'a taghayyurin fi sighati mufradih sebelum ni. Wal fathatu qad takunu zahiratan ala akhirih, dalam jama' taksir boleh jadi fathatu zahirah, contohnya sahabtur rijala ra'aitu al-hunuda, farrijala wal-hunuda jam'a taksirin mansubani bikaunihima maf'ulaini wa alamatu nasbihima al-fathah al-zahirah wal-awwalu muzakkarun wal-sani mu'annas, kunut contoh mu'annas, rijal contoh muzakkar, dan tak ada beza di antara keduanya. Wa qad takunu al-fathatu muqaddarah, kadang-kadang fathatu muqaddarah, contohnya wa tarannasa sukara, as-sukara di situ kalau kita nak i'rab detailnya maf'ul bih yang kedua. An-nasa tu maf'ul bih yang pertama. Tapi maf'ul bih ni tak kira nombor satu ke, nombor dua ke, nombor tiga, semuanya mansub. Wa nahwu qawlihi wa ankihul ayama. Kini nak bagi contoh muqaddarah. Satu muzakkar, satu mu'annas. Fasukara wal ayama jam'a taksirin mansubani likaunihima maf'ulain. Wa alamatu nasbihima fathatun muqaddaratun ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Jadi kalau nak datangkan contoh muqaddarah dalam bab nasab, kita hanya akan datangkan contoh ta'azur. Tak boleh nak datangkan contoh siqal, sebab siqal dia akan jadi harakah zahirah. Ataupun datangkan contoh harakah munasabah, tapi dia tak datangkan sinilah. Wa ammal fi'lul mudhari' al-mazkur fa nahwu qawlihi ta'ala lan nabraha 'alayhi 'akifin. Fa nabraha fi'lun mudhari'un mansubun bilan wa 'alamatu nasbihi al-fathah az-zahirah. Didatangkan pula contoh muqaddarah, wa qad takunu al-fathatu muqaddaratan, contohnya yasurruni an tas'a ila al-majda. An, an tu juga amil nasab. Amil nasab kita ada lan, an, izan, kai, antaranya an. Okey, an ni tas'a. Jadi tas'a di situ fi'il mudhari' mansubun bi an wa 'alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun 'ala al-alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Dari situ kita faham fi'il mudhari' itu merangkumi sahih akhir, merangkumi mu'tal akhir. Jadi fathah ni untuk jai isim mufrad, untuk jamak taksir, untuk fi'il mudhari', ketiga-tiganya ada zahirah, ketiga-tiganya ada muqaddarah. Zahirah ambil contoh biasa-biasa, muqaddarah ambil contoh semuanya ta'azzur yang diakhiri dengan alif, tak kiralah isim ataupun fi'il. Fi'il mudhari' akhiri alif ataupun isim yang diakhiri dengan alif. Okey, fa in ittasala bi akhiri al-fi'l al-mudhari' alif usnain, dia kata jangan berhubung akhirnya sesuatu. Kalau berhubung, nahwu lan yadriba aw wawu jamaah, contoh lan tadribu, aw ya umu qatabah, contoh lan tadribi, lam yakun nasbuhu bil fathah, ketika tu dia tak nasab dengan fathah. Fa kullun min tadriba wa tadribu wa tadribi mansubun bilan wa alamatu nasbihi hazfun nun. Dia sebut sekarang, padahal dia alamat yang kelima nanti. Dia akan ulang baliklah. Wal alifu awil wawu awil ya'u, alif tu sendiri, wawu tu sendiri, ya tu sendiri, kita akan i'rab sebagai fa'il mabni ala sukun fi mahalli raf'i. Wa sata'rifu tawdih hadzalika fi ma ya'ti, dalam bab hazaf nun. Okey, wa in ittasala bi akhirih nun tawkid saqilah, kalau berhubung dengan nun tawkid saqilah, contohnya wallahi lan tazhabanna ataupun khafifah. Saqilah ada tanwin, khafifah tak ada tanwin, tak ada tanwin. Wallahi lan, tak ada sabdulah, tak ada tasydid, lan tazhaban fahuwa mabniyun ala al-fathhi fi mahalli nasbi. Maksudnya kita akan sebut tazhaba fi'il mudhari' mabniyun ala al-fathhi. Ataupun berhubung dengan nun niswah, contohnya lan tudriknal majda illa bil afafi. Macam kita sebut sebelum ni, Syekh Muhyiddin akan datangkan contoh-contoh yang berbentuk nasihat. Kamu tak akan capai kemuliaan, sebab ada cerita pasal perempuan lah. Lan tudrikna ni khitab kepada perempuan. Kamu tak akan capai kemuliaan kecuali dengan afafi. Afafi ni jaga maruah. Fahuwa hina izin mabniyun ala sukuni fi mahallin nasbi. Kalau berhubung dengan nun niswah, terus kita sebut mabni ala sukun. Kalau berhubung dengan nun taukid, kita tak boleh sebut terus mabni ala al-fatih. Kita tengok dulu dia af'al khamsah ke tak. Kalau bukan af'al khamsah, barulah dipanggil nun taukid mubashirah. Boleh kita sebut mabni ala al-fatih. Kalau bersambung dengan, kalau fi'il tersebut af'al khamsah, dia akan i'rab macam biasa. Rafa' dengan subutun nun, nasab dengan hazaf nun, jazam dengan hazaf nun, sebab dia af'al khamsah. Dan tidak berlaku mubashirah di antara nun taukid dengan fi'il, sebab diasingkan oleh alif, waw dan ya tadi.
Maksudnya kalau nampak nun niswah selesai terus mabni, tapi kalau nun taukid tengok dulu mubasyir ataupun tidak mubasyir. Kadang-kadang kita takkan dapat cam kecuali dengan maksud, dengan ayat. Ayat tu ramai ke seorang? Sebab memang waw tu dibuang, nun tu dibuang, waw tu dibuang, jadi kita tak tahu. Tapi ketika tu macam mana kita nak berbari atas ke bari bawah? Kalaulah dia tu fi'il mudhari' seorang, jadi dia bukan af'al khamsah, kita akan jadikan mabni alal fatihi. Tapi kalau dia tu af'al khamsah, dia akan berbaris di hadapan. Kenapa berbaris di hadapan? Sebab nak beza kan. Kalau tak ada beza, seolah-olah apa ni, sama mufrad dengan jamak, i'rab yang sama. Jadi perkataan tu tak boleh nak beza. Contoh dia kata yasjununna, kita kata semuanya akan mabni ala sukun. Jadinya kalau mufrad pun kita sebut yasjunanna, jamak pun kita sebut yasjunanna. Jadi macam mana nak beza? Jadi sebab itulah af'al khamsah dia kembali kepada asal yasjununna, sebab dhammah tu nak menjadi bukti ada waw yang dibuang. Ha, itu sebab dia. Okay, niyabatul alifi anil fathah. Contoh soalan-soalan tu kalau rajin jawab kan. Okay, wa ammal alifu fatakunu alamatan linnasbi fil asma'il khamsah nahu ra'aitu abaka wa akhaka wa ma ashbaha dhalik wa aqul qad arafta fima sabaqa al asma'al khamsah. Dah bincang dah sebelum ni dalam bab marfu' apa dia isim lima. Wa syarta i'rabiha bil waw. Macam mana dia boleh i'rab dengan waw? Ada empat syarat. Ammah, lepas tu ada syarat khassah. Bil wawi raf'an wal alifi nasban wal ya ijarran. Jadi asma' khamsah dah nampak si ada alif, waw, ya. Nahu ihtarim abaka. Ihtarim abaka, didatangkan fi'il amar. Bila fi'il amar, lepas itu maf'ulun bih. Jadi ihtarim fi'il amar, aba maf'ulun bih, mansubun wa alamatu nasbihi al alif wa huwa mudaf wal kafu mudafun ilaih. Wansur akhaka, unsur fi'il amma, jadi akha tu maf'ulun bih, mansub mu'alamatu nasbihi alif. Wazuri hamaki, wazuri hamaki, dia khitab kepada seorang perempuan. Sebelum ni kita dah bincang abuka, akhuka, hamuka. Biasanya setengah kita antum akan nampak dia bariskan bawah, sebab ada khilaf dalam bahasa Arab. Hamun, hamun tu apa? Ada yang kata umum, aqarib, secara umum, kaum-kaum kerabat. Yang rajihnya al-aqarib ni, hamun-hamun ni adalah saudara sebelah suami. Saudara sebelah suami. Bila saudara sebelah suami, kalau kita nak sembang dengan seorang, kita akan sembang dengan siapa? Dengan isteri dia lah. Jadi kita akan sebut hamuki, hamaki, jadi hamiki. Jadi kaf tu takkan, takkan timbul lah kaf, sebab aqarib tu khas untuk zauj. Jadi yang kitab tu mestilah mu'annas. Lepas tu dia tanya ni zuri hamaki, seolah-olah Syekh Muhyiddin nak bagi tahu di sini yang rajih untuk ham, untuk hamun, idhafat tu adalah pada seorang perempuan. Jadi kita akan kata ki, bukan ka. Okay, wanazif fa ki, jadi kena jadi bersihkanlah mulut kamu. Fa tu mulut, buang mim kan. Jadi wanazif, cucilah fa ki, fa ka. Fa ki tak ada salah. Jadi maf'ulun bih mansub mu'alamatu nasbi alif. La tahtarim zal mali li malihi sama. Fa kullu min abaka wa akhaka wa hamaka wa fa wa hamaki wa faka wa zal mal fi hadhihi al-amsila wa nahwiha mansub li'annahu waqa'a fiha maf'ulan bihi wa 'alamatu nasbihi al-alif niyabatan 'anil fathah wa kullun minha mudaf wa ma ba'dahu min al-kafi wal mal mudafun ilayhi. Sebab dalam za dia tak ada zaka, dia akan jadi zal mal. Contohnya semua tu i'rab sebagai mudafun ilayhi. Wa laysa lil alifi mawdi'un tanubu fihi 'anil fathah siwa hadzal mawdi'. Alif tidak boleh menjadi tanda bagi satu-satu isim tu mansub kecuali pada isim lima sahaja. Boleh, maksudnya dia ada satu tanda je lah. Seterusnya niyabatul kasrati anil fathah wa ammal kasratu fatakunu alamatan linnasbi fi jam'il muannasi salim. Aqul qad arafta fi ma sabaq jam'al muannasi salim. Kita dah bincang apa dia jamak muannas salim sebelum ni. Wal an nukhbiruka annahu yumkinuka an tastadilla ala nasbi hadzal jam'i biwujudil kasrati fi akhirihi. Kamu boleh hukumkan bahawasanya jamak mu'annas salim tersebut berada dalam keadaan mansub kalau kamu dapati ada baris bawah. Boleh, tapi kemungkinan tak juga, sebab apa? Dalam khafat nanti juga berbaris di bawah. Wadhalika nahu qawlika innal fatayati almuhazzabati yudriknal majda. Syahid ada dua lah. Al-fatayati, isim kepada inna. Isim kepada inna nanti kita akan bincang dia adalah mansub. Jadi isim inna mansub wa alamatu nasbihi al-kasrah bi annahu jama' mu'annas salim. Begitu juga dengan al-muhazzabat. Al-muhazzabat tu sifat. Sifat ni dia akan ikut mausuf dia. Mausuf dia mansub, dia pun mansub. Wa alamatu nasbihi
al-kasrah li'annahu jam'u al-mu'annasi salim. Fakullun minal fatayati wal muhazzabati jam'u mu'annasin salimun. Baca macam tu ya, jam'u mu'annasin salimun. Sebab salimun tu sifat kepada jamak, bukan sifat kepada mu'annas. Jangan baca salimin, salimun. Yang salim-salim tu bukan mu'annas, yang salim tu jamak. Dia baca jam'u mu'annasin salimun, bukan jam'u mu'annasin salimin. Sebab dia jadi sifat kepada jam'u. Wa huma mansubani likaunil awwali isman li inna. Kedua-duanya mansub. Yang pertama sebab jadi isim inna. Siapa isim inna? Al-fatayat. Wa likaunis sani yang kedua na'tan lil mansub. Al-muhazzabat tu jadi na'at. Na'at dengan sifat tu kata yang samalah. Wa alamatu nasbihima al-kasrah niyabatan anil fathah. Wa laysa lil kasrati mawdi'un tanubu fihi anil fathah siwa hadzal mawdi'. Boleh eh? Sebab kita dah bincang kat whiteboard tadi. Niyabatul ya'i 'anil fathah wa amma al-ya'u fatakunu 'alamatan lin-nasbi fi at-tasniyah wal jam'i. Disebut al-jam'i, tapi dia tak apa yang menyebabkan dia tak perlu sebut, sebab jamak taksir dah sebut, jamak muannas salim dah sebut. Jadi yang tinggalnya jamak muzakkar salim. Jadi dia tak perlu sebutlah wa jam'il muzakkari salim. Faham dah di situ, jamak di situ adalah jamak muzakkar salim sebab jamak taksir dah disebut dalam fathah, jamak muannas salim telah disebut dalam kasrah. Wa aqulu qad arafta al-musanna fi ma madha wa kadhalika qad arafta jam'al mudhakkari as-salima wa al-an nukhbiruka annahu yumkinu an ta'rifa nasb al-wahid minhuma bi wujudi al-ya'i fi akhirih. Dengan nampak ya kita tahu dia tu mansub. Apa beza di antara musanna dengan jamak muzakkar salim? Kedua-duanya dengan ya. Jadi bezanya wal farqu bainahuma anna al-ya'a fil musanna yakunu ma qablaha maftuhan wa ma ba'daha maksuran. Rajulaini, sebelum ya bagi atas, selepas ya bagi bawah. Wal ya fi jam'il muzakkar yakunu ma qablaha maksuran wa ma ba'daha maftuhan muslimina muslimaini. Itu beza dia. Fa misalul musanna nazartu usfuraini fawqa syajarati. Usfurain, syahid kita, aku melihat dua ekor burung. Usfurain tu wa nahwu ishtara abi kitabaini ahaduhuma li wal akharu li akhi. Okay, syahid kita nya fakullun min usfurain wa kitabain mansubun likaunihi maf'ulan bihi. Kedua-duanya jadi maf'ulun bih. Maf'ul kepada nazartu, maf'ul kepada ishtara abi. Wa alamatu nasbihi al-ya al-maftuh ma qablaha al-maksur ma ba'daha. Nak sebut apa tak sebut pun tak ada masalah. Li'annahu musanna wa nunu iwadun anit tanwini fil ismi al-mufradi. Wa misalu jam'il muzakkari salim innal muttaqina la yaksibuna ridha rabbihim. Bagi contoh, sungguhnya orang yang bertakwa akan mendapat ridha Tuhan mereka. Wa nahwu nasahtu al-mujtahidina bil-inkibabi 'ala al-muzakarah. Aku menasihati orang yang bersungguh-sungguh untuk berterusan dalam bermuzakarah. Fa kullun minal muttaqina wal mujtahidin, kedua-duanya jadi maf'ulun bih mansub li kaunihi maf'ulan bihi wa 'alamatu nasbihi al-ya al-maksuru ma qablaha al-maftuhu ma ba'daha li'annahu jam'u mudzakkarin salimun wa an-nunu 'iwadun 'ani at-tanwini fil ismi al-mufradi. Yang terakhir, niyabatu hasfin nuni fil anil fathah wa amma hasfun nun fayakunu alamatan lin nasbi fil af'alil khamsah allati raf'uha bisabatin nun. Dia kata hazaf nun menjadi petanda bagi satu-satu fi'il tu mansub pada af'al khamsah, yang mana kamu tahu dalam rafu' tadi alamat rafu'nya adalah subutun nun. Dia kata rafu'nya tadi, sebab dalam rafu' dia tak sebut af'al khamsah. Apa dia sebut gitu? Al-fi'lul mudhari'in ladhi idza ittasala bihi alif usnaini aw wawu jam'in aw ya mu'annasah muqatabah. Jadi dia kata kat sini nama isfi'il tu adalah af'al khamsah. Kat sini dia sebut af'al khamsah. Af'al khamsah mana ni kata? Af'al khamsah yang mana dalam bab rafu' tadi rafu' dengan subutun nun. Maksudnya boleh nak sebut macam panjang tadi, boleh nak sebut af'al khamsah. Wa aqulu qad arafta mimma sabaqa ma hiya al-af'alul khamsah wal anu nukhbiruka annahu yumkinuka an ta'rifa nasba kulli wahidin minhuma idha wajadta an-nun allati takunu 'alamat ar-raf'i mahzufatan. Kamu boleh tahu bahawasanya fi'il khamsah tersebut, af'al khamsah tersebut mansub apabila kamu dapati nun yang merupakan alamat rafu' tadi telah pun dibuang. Wa misaluha fi halatin nasbi, contoh ketika nasab. Qauluka yasurruni an tahfazu durusakum. Aku suka kalau kamu menghafal pelajaran-pelajaran kamu. Tu nasihat di sebalik dia. Aku suka kalau kamu menghafal pelajaran-pelajaran kamu. Syahid kita dekat an tahfazu.
Asalnya tahfaduna, masukan antu amil nasab. Wa nahwu yu'limuni minal kasala an yuhmilu fi wajibatihim. Aku sedih, aku pedih kalau orang yang malas ni jenis tak ambil penting tentang kerja-kerja rumah dia, wajibatihim. Fakulun min tahfadhu wajibatihim, yang dimasukkan tu lah tamrinat-tamrinat tu. Maksudnya dia sedih lah siapa yang tak jawab tu. Okay. Jadi setiap daripada tahfazu, setiap daripada yuhmilu tu, fi'lun mudari'un mansubun bi'an wa alamatu nasbihi hazfun nun wa wawul jama'ah fa'ilun mabniyun ala sukun fi mahalli rafi. Mana-mana fi'il, mana-mana af'al khamsah, waw, alif dan ya tu terus i'rab sebagai fa'il. Wa kadhalika almuttasilu bi alif ithnain. Dia takut-takut salah faham yang atas tadi contoh waw. Begitu juga kalau sambung dengan alif, contohnya yasurruni antana la ragbatikuma. Aku suka kalau kamu berdua dapat mencapai cita-cita kamu. Wal muttasilu bi ya ilmu khatabah, contoh untuk ya mukhatabah. Takut-takut perempuan tadi terasa terlepas kan. Dia ulang balik contoh yang sama. Yu'limuni an tufarriti fi wajibi. Aku sedih kalau kamu seorang perempuan cuai dalam kerja rumah kamu. Wa qad arafta kaifa tu'ribuhuma, kamu tahu macam mana nak i'rab kedua-dua. Sama ajalah, tak ada beza i'rab yang bersambung dengan waw, tak ada beza yang sambung dengan alif ataupun ya. Terus kita kata fi'il mudhari' mansub mu'alamatu nasbi hazfun nun wal wawu fa'il wal alifu fa'il wal ya'u fa'il, sama je i'rab dia. Okay, itu dalam bahagian yang kedua nasab. Kita akan tinggal khafat dengan jazam insyaAllah. Okay, ada soalan sekat tu? Ah, laju sikit tapi rasa dah terang lah sebab kita bincang dekat whiteboard. Lepas tu kita bincang pula dekat sini. Okay, sebelum tu, sebabnya kita ambil nasab tadi. Okay. Kita ada lima tanda. Alif, fathah, alif, kasrah, ya dan hazaf nun. Macam mana kita nak isi? Okay. Fathah menjadi tanda bagi nasab pada tiga tempat. Isim, mufrad, jamak, taksir dan fi'il mudhari' alladhi lam yattasil bi akhir syai'. Ana ada sebut, ada dua yang tersirat sebab dia tak bezakan. Apa dia? Ismul ladhi la yansarif, sebab dia tak bezakan antara isim mufrad bertanwin ataupun tidak. Jadi apa bezanya? Kat sini boleh terima tanwin, kat sini boleh terima tanwin, dekat sini cuma boleh berbaris satu. Ahmada, Ibrahima, Fatimata, Zainaba dan seterusnya. Kalau dia ismul ladhi la yansarif. Okey. Di sebalik yang ketiga, al-fi'lul mudhari' idza dakhala 'alaihi nasibun wa lam yattasil bi akhir syai', tersirat juga fi'il mudhari' mu'tal akhir. Jadi apa bezanya? Kalaulah mu'tal tu alif, dia muqaddara. Kalaulah mu'tal tu waw ataupun ya, zahira. Kalau nak detail tu kau taklah. Tapi alamannya tetap fathah. Cuma ada detail. Kalaulah fi'il mudhari' mu'tal akhir tu diakhiri dengan alif, fathah tersebut muqaddara. Tapi kalau diakhiri waw ataupun ya, fathah tersebut fathah zahira. Maksudnya kalau kita ambil contoh, lam yakhsha, lam yal'uwa, lam yakmiya. Kalau dalam rafa' terus tulis dhammah muqaddarah, ada tiga isu. Kalau dalam rafa' tadi kita tulis isi fi'il mudhari' mu'tal akhir, rafa' dengan dhammah muqaddarah, sebab ketiga-tiga ni muqaddarah. Tapi dalam buat nasab detailkan alif muqaddarah, waw dan ya zahirah. Okey, selesai. Maksudnya tanda fathah kita ambil lima mawadhi'. Alamat yang kedua, kita ada isim lima. Apa alamat isim lima? Alif. Seterusnya kita ada kasrah. Kasrah menjadi alamat untuk jamak muannas. Ya, ya menjadi tanda untuk musanna dan jamak muzakkar salim yang tadi kita ada al-khamsah asku al-muni. Okay, jadi kita dah isi dua lah untuk setiap
mawadi' dari segi rafa' dan nasab. Jadi masing-masing tinggal satu. Yang sampai nombor tujuh ni tinggal satu, 8, 9, 10 pun tinggal satu. Tapi apa bezanya? Satu sampai tujuh ni kita nak bincangkan apa alamat khafat dia. 8, 9, 10 kita nak bincangkan alamat dia, alamat jazam. Ada ke khafat untuk 8, 9, 10? Tak ada, sebab fi'il tak menerima khafat. Jadi masing-masing tinggal satu. 1 sampai 7 kita nak tinggal khafat, 8 sampai 10 kita nak bincangkan alamat jazam. Ada nak yang ish. Ada yang nak ungkit soalan? Soalan lepas. Oh, kata ada orang nak ungkit, dia ungkit semua. Sekejap. Qama Zaidun, Qama Zaid, Qama Zaidani, Qama Zaidun, Qama Zaidani. Kenapa pada mufrad guna tanwin, pada musanna guna al? Betul lah soalan minggu lepas. Kenapa dalam enam-enam, kalau betul lah anda tak faham soalan. Kerana sebut anda ada timbulkan persoalan, kenapa dalam nama-nama orang ketika musanna dalam jamak kita jumpa ada alif lam, kita jumpa Az-Zaidani, kita jumpa Al-Muhammadani, Al-Ahmadani. Begitu dengan jamak Az-Zaiduna, Al-Muhammaduna, alif lam. Padahal dia tu dah alam. Alam ni makrifah ke nakirah? Makrifah. Kalau anda tengok dalam syurut tasniah, syarat untuk kita nak tasniahkan satu perkara, at-tankir, kita kena iktibarkan benda tersebut nakirah. Di antara syarat kita nak musannahkan satu benda, kalau dia tu makrifah, dia satu. Macam mana kita nak dua kan? Kalau benda yang confirm satu, macam mana kita nak dua kan, ketiga kan? Jadi kalaulah kita nak mentasniahkan ataupun nak menjamakkan satu benda, kita kena andaikan dia nakirah dulu. Ibarat Zaid, Zaid mana? Jadi kita jadi bukan nama orang yang tahu, seorang nama yang Zaid yang tidak dikenali. Jadi kita kata Zaidun dengan Zaidun. Jadi bila dia jadi musanna, kita nak bagi tahu dua Zaid yang dikenali, kita kena tambah balik alif lam Az-Zaidani. Sebab apa? Sebelum kita tasniah, kita dah andaikan yang mana Zaid tadi, belum seorang yang kita tak tahu. Itu di antara syarat nak tasniah ataupun jamak. Kita kena nakirahkan kalimah tersebut. Kena nakirahkan walaupun dia ma'rif. Itu di antara sebab. Okay, yang kedua, soalan minggu lepas. Ada yang cari tak? Tak ada eh. Anda suruh cari. Kenapa ada yang cari? Kenapa ada nun Az-Zaidani? Kata nun iwadun anit tanwin. Lepas tu ada alif lam. Padahal kalau iwadun anit tanwin, tanwin dan alif lam ketika mufrad tak bergabung. Ada yang cari jawapan? Ada yang cari tak? Tak ada. Ada yang kata iwadun, sebenarnya nun tu sendiri ada khilaf. Ada yang kata iwadun anit tanwin, ada yang kata lain. Ada sampai 5-6 pendapat. Ada yang paling rajih kata dia kata iwadun anit tanwin. Ada pendapat yang mengatakan bukan iwadun anit tanwin. Buktinya itulah sebab ada alif lam, macam mana berhimpun? Itu di antara hujah yang membatalkan mengatakan nun tu bukan iwadun anit tanwin. Tapi yang rajihnya iwadun anit tanwin. Anda tak bincanglah maksud yang lain. Tapi di antara yang lain tu dibuat macam alif fariqah tadi. Sebab nak bagi tahu seolah-olah kalimat tu kalau tak ada nun nampak macam idhafat kepada kalimat selepasnya, jadi ditambah nun. Itu di antara maksud yang lain. Tapi yang mengatakan iwadun anit tanwin, dia kata apa? Benda yang menggantikan sesuatu tak semestinya dia ambil semua hukum. Perkara yang menggantikan kebiasaannya dia lemah ataupun dia tak akan sama. Al-iwad wal muawad, dia tak akan ambil hukum yang sama. Kata di antara hujah ya. Contohnya dia kata tanwin, sebelum ni ada bincang, tanwin ada empat. Kita ada tanwin tankir, kita ada tanwin tamkin, kita ada tanwin muqabalah dan kita ada tanwin iwad. Maksudnya di antara peranan tanwin, sebab tanwin ada empat, di antara peranan tanwin adalah tankir. Maksudnya setengah tanwin peranannya adalah untuk menunjukkan isim tu nakirah. Jadi bila ada peranan tanwin ni yang menunjukkan isim tersebut nakirah, sampai-sampai bila tak cantiklah kita nak tambahkan alif lam untuk kalimat tersebut. Tapi apabila nun tanwin tadi digantikan dengan nun, nun tak ada masalah nun tak ada pun kita kata nun menjadi alamat kalimat tersebut nakirah. Tak ada. Tapi tanwin ni tanwin di antara tanda dia adalah nak menunjukkan isim tersebut nakirah pada si bawaihin, pada setengah isim lah.
Oleh sebab di antara peranan tanwin nak menunjukkan kalimat tersebut nakirah, jadi tak cantiklah nak tambah alif lam. Tapi nun yang menjadi tanda ganti bagi tanwin tadi. Tak ada pun orang cakap satu keadaan pun nun adalah alamat kalimat tersebut nakirah. Jadi tak ada isu nak gabungkan alif lam dengan dia, tak ada masalah. Tapi hujahnya itulah, perkara yang mengganti tidak semestinya ambil semua hukum. Itu di antara hujah. Tapi yang tak setuju dia tolak itulah. Dia kata nun tu bukan iwadun ani tanwin, tapi nun tu ada. Nun tu untuk nak mengatakan kalimat tersebut bukan mudhaf mudhafun ilaih dengan kalimat selepasnya, jadi ditambahkan nun. Di antara jawapan dia lah. Ada soalan lain? Bismillah. Tak ada? Takut ada yang tak sampai. Ha. Kalaulah anda sebut jam'ul muzakkar, al-muzakkar tu ada alif lam, anda kena sebut as-salimu. Jam'u al-muzakkari as-salimu. Sebab apa? As-salimu. Salim tu sampai bila-bila pun, sekarang ni siapa yang selamat? Lelaki tu ke jamak? Jamak tu yang selamat sebab al-muslim, al-muslimuna. Kenapa dinamakan salim? Sebab jamak tadi tak kacau sirah mufrad. Jamak tafsir dia kacau kan? Kitab pun jadi kutub pun. Al-Muslim jadi Al-Muslimuna. Jadi nak kata jamak muzakkar yang selamat, bukan laki tu yang selamat. Mungkinlah laki tu cacat. Nah, tapi yang selamat tu apa? Yang selamat tu sirah jamak. Jadi jamak As-Salim tu sifat kepada jamak. Jadi kita baca mana? Jam'u Al-Muzakkari As-Salimu, bukan As-Salimi. Cuma dari segi alif lam, kalau anda sebut jam'u muzakkarin salimun, tak payah buat alif lam juga. Tapi kalau sebut alif lam dekat Al-Muzakkar, jamak tu jadi makrifah jugalah, sebab dia idhafat kepada makrifah. Jadi as-salim dalam sifat dengan mausuf dia kan kena makrifah sama makrifah. Tapi macam mana sekalipun dia kena i'rab sama, sebab dia sifat kepada jam'u. Kalau anda jumpa salimi, maksudnya mungkin fi jam'i, contohlah ada fi jam'il muzakkari salimi, seolah nampak salimi tak tetap sifat kepada jam'i, tapi jam'i tu masuk fi tu, jadi fi jam'i al-muzakkari salimi. Bukan lepas masuk fi pun fi jam'i muzakkari salimu. Taklah, sebab dia ikut jama' tu. Kalau jam'a muzakkari salima, jam'i muzakkari asal. Tak ada ya? Syekh Hisham datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Assalamu a'udhu billahi min syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فرده إلينا عند حاجتنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين